Seorang peniaga jualan langsung didakwa di Mahkamah Session Muar atas pertuduhan terbabit dalam pengubahan wang haram serta menipu pelaburan pembankan yang tidak wujud. Bernilai keseluruhan melebihi 3.7 juta ringgit sejak 3 tahun lalu. Chia Piao Yi, 36 tahun, mengaku tidak bersalah terhadap 3 pertuduhan pengubahan wang haram bernilai RM810,000. Chia juga membuat pengakuan sama bagi satu lagi tuduhan penipuan pelaburan lebih RM2.8 juta. Mahkamah membenarkan ikat jamin RM50,000 bagi kes pengubahan wang haram dan RM30,000 untuk penipuan pelaburan. 27 September depan ditetapkan untuk sebutan semula kes.